cepat. Weh, kira kena terbawa dia. Ke macam mana? Kau rasa? Gas is inbound. Marking new safe zone. Follow AB. Follow AB. Aku... aku takut buat decision salah. Bawa... Bawa. Weh, bukit, bukit. Ada orang, bukit. Okay, yeah, yeah. What's your one squad, one squad, one squad. Life me, life me. Kita dah flank. Ke kita dah flank dorang belah kiri. Aku rasa dah nampak kita, Sufi, kalau kita gerak sana. Ke nak ke kanan, aku... lepas tu kita selalu naik atas. Macam mana? Boleh tak, boleh. Tak, okay. Tak, kita turun sungai boleh. Turun sungai lah. Sungai. Okay, jom. Abi, sekiranya berapa orang Abi sekarang? Tinggal 5 tak sekitar. 5 3 squad. 5 eh. 5. Okey okey. Okey okey. Cun cun kat sini cun kat sini cun. Okey cun. Yes, dekat Abi ni cun. Dekat Abi ni cun gila. Okey cun cun cun. So Abi satu sitak squad tu ada berapa orang Abi? Satu squad full kan? Satu squad full yang lain satu. Alright, okey okey. Okay, cun-cun kat kita cun ni. Dekat belakang kita confirm tak ada lah. Alright, nice. Camping dah. Ada yang tengah lawan. Okay, tinggal sikit lah. Yep. So, kita kena careful dengan squad yang full tu lah. So, sekarang 2-2 aku set. Okay. Okay, 2. Okay, 3-2. 3-2. You got gas inbound. Safe zone relocated. Dah ada. 3-1. 3-1. 3-1. Push lah, jom. Atas ni. Careful boys, careful boys, jangan pandang rendah. Okay, careful. Alright. Jangan pandang rendah. Ni face. Anggap macam long face. Ada atas kita tadi. Nice, Abby. Lawa. Let's go. Abby, aku dah janji tu. Tak, kau tak full kan? Kau mesej kau. Kau tak full eh? Aku cakap dah aku nak tepuk balik. Lawa. Sufi, kau cakap aku full eh, cakap full, cakap full. Aku betul. Kau cakap full kat dia. Sorry, full. Macam tu, kau cakap full eh. Macam tu dia buat dekat Reza itu. Dia kata ada orang ambil slot lah, apa lah. Ya, tak. Bila kau tepuk kan. Jangan, lepas ni depan ni. Bagi aku space shot apa semua dia. Let's fucking go. Korang memang wolf. Ini. Carry. Okay, jap.